Hari kebangsaan tahun ini, Detergent Talk ingin menghargai wira bangsa di hati kita semua. Pendidikan adalah asas kemajuan negara. Detergent Talk ingin menyumbangkan kepada wira bangsa yang terpilih untuk memastikan pakaian mereka sentiasa bersih daripada bakteria dan kotoran lain. Top dengan inovasi dari Jepun menggalakkan kehidupan yang bersih menyeluruh. Marilah kita menghayati kisah wira bangsa terpilih ini, Cikgu Gu. Disiplin diri dan moral yang baik perlu dipupuk semenjak murid kecil lagi. Oleh itu, sebagai guru, saya perlu memberi sepenuh perhatian kepada mereka. Bagi saya, walaupun guru-guru tidak mempunyai pakaian uniform atau pakaian seragam seperti pekerjaan yang lain, tetapi guru-guru perlu sentiasa kemas dan rapi dan juga bersih supaya menjadi role model kepada semua murid yang diajar. Tanggungjawab seorang guru ialah untuk membimbing serta memberi tunjuk ajar kepada anak murid kita supaya mereka dapat menjadi insan yang berguna dan lebih baik pada masa yang akan datang. Nyatakan warna-warna yang terdapat di dalam bendera Malaysia. Biru, kuning dan putih. Tentunya saya menghadapi pelbagai cabaran. Murid enggan mendengar arahan saya. Jadi, sebagai seorang guru, saya menggunakan pendekatan psikologi untuk menangani masalah ini. Ini merupakan satu profession yang mulia dan ini juga merupakan satu cara untuk saya menyampaikan ilmu pengetahuan dan menyebarkan kebaikan kepada masyarakat.